Kecoh kononnya seorang pemandu di bawah pengaruh dadah rempuh kuil Hindu. Dakwaan dibuat pengendali akaun Telegram dengan lebih sejuta pengikut yang dakwa dirinya tukang dedah kes jenayah. Semakan pasukan biar betul mendapati tuduhan terbabit tak benar. Pemilik sebuah akaun X yang mengaku anak saudara pemandu terbabit dakwa realiti tak sama macam didakwa. Jelasnya, pemandu berkenaan menghidap kencing manis. Kereta dipandu dipercayai hilang kawalan selepas mangsa mengalami kekurangan gula dalam badan. Perkara itu turut disahkan pihak berkuasa. Menurut polis Perak, pemandu tersebut dipercayai tak sedarkan diri sebelum terbabas dan merempuh kuil. Siasatan mendapati tiada unsur salah guna dadah dalam kes berkenaan. Usah sebar berita tak benar, meski mahu dapat jumlah pengikut yang banyak. Selain kredibiliti tercalar, tukang tular juga berisiko didakwa. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul? Segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.